Semua puji saya sebagai wakil rakyat yang baik. Betul. Tapi janganlah ganggu. Sikit duduk dulu. Ganggu nanti hilang kita punya fokus. Ya, tak percaya. Semua orang kata ahli parlimen Sri Tajuddin baik. Tapi apabila mengundi, mereka tak bagi saya. Sebab bukan kerana tak baik, kerana terpengaruh dengan agenda DAP. This is the problem. Mak, saya minta penjelasan. Saya bagi Ananda Krishnan. Adik wadik you tu. You lutung. You think like Genting Highlands, all that, they're making tons of money. Billions of dollars. What are they doing? And then most of them dapat semua itu daripada pertolongan kerajaan. License, everything we give it to them. Irwan Serigar pun dapat 2.94 million. Tak buat apa pun. Itu dia bukan dia peniaga, dia bukan pengusaha. You pampah apa sudahlah. Jolo, Jolo, Jolo jangan lepas sebut. Jolo, nanti I Jolo you tahu. You tahu apa nama Jolo? Ini masa pun nak habis dia kacau pun. Tapi ramai budak form 2, form 3 baju merah. Sian. Seputih ni the only woman with a cock is in a seputih. Unparliamentary word suruh dia tarik balik. It comes into line. Ya ya, apa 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 maknanya? Sexist remark. Ya. Nomor. This very uncalled for. Tarik balik kalau tidak di refer to. Saya ya Muhammad. Saya anggap yang merujuk kepada nama senem ya Muhammad. Inilah apa apa. Ya Muhammad Menteri. Ini Kipo Barat pergi cari tali lembu lah suruh tarik ni. Ya, Yang Menteri jawab berapa dia? Ya, saya nak jawab dia kacau. Ya. Yang lain diamlah Yang Mat ya. Kita dengar jawapan Padi Yang Mat. Dato' yang lebih tua. Tak payahlah komen ya. Tuan Speaker, minta untuk pasti salat tarik balik. Dah selesai. Sebelum kita buat resign, mesti Tuan Speaker suruh dia kita tarik balik. Tak. Dia ada buat keputusan tadi Yang Mat. Speaker, kalau nak semua akan gunakan perkataan macam ni. Konglah, tai lembulah. Unparliamentary. Datuk yang pertama semua tarik balik. Tarik balik apa? Buat mak. Mesti ada semangat perjuangan. Ya, yeah, betul. That's why I'm still here. Even though I'm sama lah dengan politician pun. Dah 70 lebih. We ought to be retired. Selagi dia tak nak tanya, saya pun tak ada tanya. Kan? Nixon nak jadi Perdana Menteri. Saya pun nak jadi juga kalau boleh. Apa? Ingat dia hebat sangat? Dia duta pun tak lepas. We all study together in University of Malaya, you know. Terima kasih. Saya dah tunggu lama dah, ya, Muhammad. Duduk. Sik, mohon juga sikit, ya. Budak-budak duduk dulu. Datuk Speaker, cucu yang Muhammad tengah lihat tau. Duduklah. Jangan sampai nanti baru belajar banyak lagi. Banyak-banyak lagi perlu belajar. Orang tak akan lupa yang Muhammad. Duduklah. Orang tak akan lupa. Wasting your time, my time. Okey, terima kasih Yang Muhammad. Tak maaf pasal salah. Saya pasal salah. Tanya ada apa? Peraturan Tetap 364 pasal salah tadi panggil mua budak. Dan budak saya rasa lah, tak ada budak lain ke? Tuan Speaker, can you please let me explain myself first? No, I want to explain to you, Yang Dipertua. Tuan I'm Speaker, 72. How old is she? Tuan Speaker. How old is she? Teruskan. Pasal salah, InsyaAllah. Masa 15 minit. Saya tak adil kalau saya 10 minit. Saya ucap terima kasih pada Datuk Jumalah Betul dan juga pasal salah kerana menghiburkan kita selepas daripada makan tengah hari dan menunggu. Anak sini. Kau kepala tu dah botak. Nanti botak lagi kan. Ini perkataan yang tidak berparlimen. Kepala tarik balik botak. Nanti kita botakkan berata tau tak? Bukan kepala tu je. Masih salah. Botak banyak fikir.